Hmm. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Syamil Amza bin Azman daripada kelas PT1 106. Option Music ambilan Ogos 2024. Dan hari ini saya akan laksanakan sebuah temu bual eh terhadap uh, seorang cikgu yang kini mengajar di uh, Bandar Jerantut, Pahang. Jadi cikgu boleh memperkenalkan diri dulu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya cikgu Junaidah binti Salihuddin. Okey, sekarang mengajar di SMK Sungai Reketang sebagai GPK Core Curriculum dan telah pun berkhidmat dalam pendidikan selama 30 tahun dan saya merupakan option option saya dalam pendidikan adalah option Uh, sijil uh, ijazah sarjana muda pengajian pendidikan jasmani dan sukan. Okey. Okey. Jadi tak apa melengahkan masa lagi. Jadi saya ingin bertanyalah sedikit serba sedikit tentang penyalah isu penyalahgunaan bahan terlarang di pada kalangan remaja pada masa kini. Kerana uh -huh. ini telah pun menjadi uh, satu isu yang amat besar juga ya di Malaysia ni. Jadi cikgu, berdasarkan pemerhatian cikgu, apakah bentuk penyalahgunaan bahan terlarang yang paling kerap berlaku dalam kalangan pelajar sekarang ni? Lagi-lagi uh, untuk cikgu lah di sekolah menengah ya. Okay. Uh, dalam kalangan pelajar sekolah menengah sekarang ni, uh, maknanya dari pemerhatian kita, isu yang paling apa ni uh, bentuk kesalahan penyalahgunaan bahan sekarang ni adalah dari segi penggunaan vape dan juga rokok Ramai dari kalangan pelajar kita sekarang ni Dah mula berjinak-jinak dengan vape Terutamanya mushroom Ada orang isyak yang jenama mushroom tu Dan uh, mushroom ni dia agak bahaya sikit Kepada penggunanya Okay? Haa, hmm. aku ah, Jadi uh, Bila dah ada banyak kes-kes yang macam ni apa cikgu rasa faktor yang faktor utama yang mendorong pelajar terlibat dengan uh, menggunakan bahan-bahan terlarang seperti vape dan rokok ni? Apa okay. pendapat cikgu? Okay. ah banyak sebab sebenarnya penggunaan vape dan juga rokok ni salah satu di antara punca pelajar tersebut terjerumus ke dalam penyalahgunaan bahan ini adalah salah satunya adalah uh, pengaruh rakan sebaya pengaruh rakan sebaya yang mana dalam kalangan mereka sendiri telah ada yang mengambil rokok dan juga vape ni. Jadi rakan sebaya mempengaruhi uh, yang lain-lain rakan tersebut untuk sama-sama terjebak dalam Uh, penyalahgunaan rokok dan juga vape hmm. ni. Ada kalangan pelajar ni dia dah mula mengambil vape dan rokok daripada pergaulan mereka di luar. Dan apabila masuk ke dalam kawasan sekolah Mereka membawa gejala tersebut Kepada rakan-rakan mereka di sekolah ha, Ini yang banyak berlaku Di sekolah pada hari ini Okey okay. Okay, Faham Jadi okay. soalan saya yang seterusnya Apakah kesan Penyalahgunaan bahan ni Terhadap fizikal Dan pemikiran pelajar pada masa kini Kognitif mereka dan emosi mereka juga Adakah ianya mengganggu pelajar Uh, pada era sekarang ni okey dari segi fizikal uh, sekiranya mereka terlibat dalam penyalahgunaan tersebut pelajar ni akan cepat letih kurang fokus dan ada ada yang batuk berpanjangan juga dari segi aspek kognitif mereka juga hilang tumpuan dalam kelas Sebab tu pdp dalam kelas mereka tak dapat menumpukan sepenuhnya terhadap apa yang diajar oleh guru-guru mereka Okey, uh, prestasi akademik juga akan jatuh lah. Uh, akan jatuh prestasi akademik dan segi emosi mereka. Mereka ni akan cepat marah. Murung, uh, suka menyendiri ataupun memberontak. Eh? Ya, eh, ini selarilah dengan teori Erickson dan Piaget. Mereka, bila perkembangan emosi dan kognitif ni terganggu, tingkah laku mereka juga akan turut berubah. Okey? jadi uh, soalan seterusnya. Saya nak tanyalah sikit, kita nak masuk isu uh, Semasa kita ni Adakah isu penyalahgunaan bahan pada pelajar ni akan memberi kesan Dalam uh, pembentukan Malaysia Madani yang sekarang ni yang sedang kita kecapi sekarang ni Khususnya dalam nilai integriti dan ihsani Apa pendapat anda okay. ni? Uh, dari segi masyarakat Madani ya Okey, masyarakat madani kita sekarang ini dia lebih uh, menekankan kepada nilai integriti, tanggungjawab, hormat menghormati dan juga kesejahteraan. Okey, sebab so bila remaja terlibat dengan vape, okey dadah ataupun bahan terlarang-terlarang yang lain, juga termasuk gam ya, bahan terlarang hmm. yang lain, okey mereka mula mula mudah hilang rasa tanggungjawab kepada diri sendiri, keluarga dan juga agama. Hmm. Okey, integriti mereka akan terakis. Okay. Mereka juga sanggup menipu uh, untuk mencari atau untuk mendapatkan bahan tersebut hmm. Mencuri pun setengahnya berlaku kepada kalangan remaja wow. uh, Jika sebenarnya mereka tak ada mempunyai keuangan yang kukuh, tak ada uh, belanja Mereka sanggup mencuri, untuk, apa juga jalan uh, untuk mendapatkan bekalan stok barangan tersebut okay? Sebab dah uh, ini juga ketagihan Ya juga... eh? yeah, ketagihan ni ini juga akan merosakkan asas pembentukan masyarakat yang berakhlak. Hilang ya, masyarakat yang berakhlak. Pelajar-pelajar kita. Okay. Okey. Jadi uh, kita teruskan dengan soalan yang terakhir lah. Jadi okay. pada pandangan cikgu, apakah tindakan yang perlu dilakukan oleh pihak sekolah? Ha, cikgu sebagai cikgu di sekolah, uh, pandangan cikgu untuk isu ni, cara sekolah ni membendung uh, isu ni daripada terus berlarutan okay? Okay, uh, kita sebenarnya dekat sekolah kita telah ada ada apa ni uh, bekerjasama dengan pihak polis. Hmm. Uh, setiap sekolah itu ada pengawasan polis masing-masing di sekolah. Tapi sekolah juga mengambil tindakan sendiri untuk membendras gejala-gejala ini. Kami juga bekerjasama dengan pihak AADK yang mana kami memanggil pegawai-pegawai daripada AADK untuk meng menguji, okay? menguji air kencing pelajar, aa, mana pelajar-pelajar yang kita rasakan aa, mungkin boleh terlibat dengan gejala-gejala ini kita panggil dan kita test air kencing masing-masing. Sekiranya mereka dapat tip positif, aa, tindakan disiplin akan dikenakan oleh pihak sekolah lah. Okey juga kita melakukan pemeriksaan mengejut uh, juga dalam beg-beg macam sekolah yang tidak ada asrama beg-beg pelajar pun kita buat pemeriksaan mengejut. Kadang-kadang a -kadang, vape, uh, rokok disimpan hmm. di dalam beg-beg. Ada kadang-kadang disimpan di tempat-tempat lain juga. Hmm. Ha disimpan di tempat tempat dalam tandas muadir simpan kan. Kita buat pemeriksaan semua tempat uh, di sekolah ni. Okey kita juga bekerjasama dengan pihak polis Ha lah, uh, dengan cara meminta pihak polis untuk memberikan ceramah kesedaran kesan bahaya dadah kepada para pelajar kita lah. Jadi hmm. kita juga mengadakan uh, apa nak? bukan demonstrasi uh, tunjuk cara bagaimana jika penyalahgunaan dadah ini dilakukan apa tindakan atau hukuman yang boleh diberi oleh pihak polis. Uh, sebagai hmm. satu yang boleh menyedarkan pelajar menakutkan uh, menengok kepada apa dia punya uh, apa tindakan hukuman oleh sekiranya mereka melakukan kesilapan uh, dengan mengambil barang-barang terlarang tersebut. Okey, kita juga sampai itu, pelajar-pelajar ini juga kita beri kaunseling. Hmm. Kita panggil diberi kepada kaunselor untuk diberikan kaunseling kepada mereka ini uh, sebagai memberi kesedaran tentang bahaya penyalahgunaan bahan ini. Itu. Begitu juga dalam pendidikan pelajaran pendidikan jasmani dalam buku teks tu, pendidikan jasmani dan kesihatan dalam buku teks tu telah ada Uh, silibus yang berkaitan dengan penyalahgunaan bahan. Uh, di situ kita galakkan cikgu-cikgu PJ ni, cikgu-cikgu sukan yang mengajar PJ ni untuk memberi penerangan secara lebih detail kepada pelajar kita untuk menangani masalah ini. Uh, dan supaya pelajar kita menjauhkan diri mereka, mengelakkan mereka daripada mengambil bahan-bahan ini untuk menjaga kesihatan mereka sendiri. Menjaga mental dan emosi mereka sebagai seorang pelajar yang memberikan kejayaan dalam mata pelajaran dalam pelajaran kepada mereka. Okey. Okey, jadi uh, bila tamatlah soalan terakhir ni, maka tamatlah temu bual kita pada hari ini ya. Cikgu. Okey, itu saja ya. Jadi uh. itu saja daripada saya uh, okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, terima kasih. Waalaikumsalam kasih warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama.